Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Perikatan Nasional terutamanya PAS tidak layak langsung untuk memerintah negara Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebuah gabungan politik tiba-tiba sebut kata sahkan dulu peletakan jawatan baru fokus calon pengerusi, ini bukan strategi matang. Tapi ini menandakan bahawa ini keadaan yang panik dan ada krisis dalaman yang sangat teruk yang tidak mampu pun diselesaikan. Kalau dalaman sendiri pun tidak dapat selesaikan apalagi untuk pemerintah negara Malaysia. Ini bukan soal teknikal. Ini soal tiada kesatuan. Tiada keyakinan dan penuh dengan muslihat politik dalaman. Tuan-tuan dan puan-puan, ini dalam perikatan nasional, keputusan besar dibuat bukan secara terbuka. Bukan melalui konsensus yang jelas. Tapi melalui permainan belakang tabir yang cukup dengan penuh tipu mas muslihat dengan penuh pembohongan dengan sekejap itu sekejap ini sekejap itu sekejap ini hari itu kata ada bagi senarai nama apa semua sekarang tiba-tiba dah begini pula kenapa Muhyiddin tak jadi letak jawatan enggak ha dalam perikatan nasional, keputusan besar macam ini yang tidak dibuat secara terbuka Bukan melalui konsensus jelas, tapi melalui permainan belakang. Hari ini suruh letak jawatan, esok baru bincang calon. Soalnya siapa yang buat keputusan nip atas mandat siapa? Ini bukti pertama kegagalan. Kalau dalaman sendiri pun tak sepakat, macam mana nak takbir negara Malaysia? Bukti kedua kegagalan tiada ketulusan. Rakyat cuma dengar kenyataan serpihan yaitu yang disebut sebagai hin politik dan ayat yang berselindung. Sebab tidak ada plan yang jelas, tidak ada halatuju tuju yang jelas, yang ada cuma percaturan kuasa. Bukti ketiga tuan-tuan dan perempuan dalam kegagalan ini, keyakinan dalaman pun sudah suruntuh. Kalau betul kuat, kenapa perlu jadi apa pendapat anda tentang shot sebentar tadi? Bagi anda yang sedang berikhtiar untuk segala jenis penyakit terutamanya tiga serangkai kencing manis, buah pinggang, kolesterol, darah tinggi, saraf, penyakit lelaki, penyakit perempuan, apa saja penyakit yang anda sedang hadapi sekarang, saya ingin perkenalkan Volife Transfector, produk ini produk saintis boleh meningkatkan imun badan sehingga 437% kekuatan imun badan. Ia dijamin oleh saintis di seluruh dunia boleh menyembuhkan segala jenis penyakit dengan peningkatan imun badan di badan anda. Bukan sesuatu faktor yang menyembuhkan tapi badan anda sendiri yang menyembuhkan badan anda. Ia telah diterima oleh KKM juga ada halal ya semuanya sudah dibuktikan. Jangan risau, jangan ragu-ragu. Ia juga disebut sebagai produk saintis kerana telah dikaji oleh saintis selama lebih 60 tahun. Ini kertas kajian dia tebalnya di seluruh dunia telah dikaji. Kemudian saintis juga telah mengeluarkan laporan bahawa ia adalah miracle molecule, molekul ajaib yang boleh meningkatkan imun badan anda sehingga 437%. Ini diperakui oleh saintis bukan hanya hospital tetapi juga saintis perakui. Bagaimana dengan penerimaan hospital dan doktor-doktor? Ia telah masuk di dalam buku rujukan para doktor physician desk reference. Dia meningkatkan imun badan paling kuat di dunia setakat ini. Sekarang banyak serangan yang melawan imun badan. Sekarang imun badan kita perlu bangkit semula dengan transofector antara produk-produk yang ada juga ada seperti glukos untuk kencing manis, ada juga produk seperti glutamin dan ini adalah tiga set lengkap untuk kencing manis darah tinggi kolesterol. Bagi anda yang sedang berikhtirat, telefon saya, whatsapp saya segera. Sekarang ada promosi tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa, kita jumpa lagi. Bye-bye. Suruh orang berundur dulu sebelum ada pengganti. Kenapa tak umum terus siapa calon? Apa visinya? Apa mandatnya? Kenapa? Takutkah? Atau tiada yang mahu? Atau tiada yang mahu? Jawapannya mudah, tuan-tuan dan perempuan. Sebab mereka sendiri tak percaya antara satu sama lain. Dalam parti yang penuh dengan muslihat, yang buat keputusan melalui tekanan dan rundingan gelap, tidak layak jadi pemerintah. Negara ini bukan papan catur. Rakyat rakyat negara Malaysia ni bukan bidak. Hari ini mereka bercelaru soal jawatan. Esok kalau mereka pegang kuasa, rakyat jadi mangsa keliruan mereka. Kesimpulannya tuan-tuan dan puan-puan, parti yang tak bersatu, parti yang tak telus buat keputusan, parti yang hilang keyakinan dalaman, parti yang penuh dengan muslihat kuasa tidak layak mentadbir negara Malaysia. Kalau nak urus jawatan pun gagal, jangan mimpi nak urus negara Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah saya punya kenyataan secara konsisten. Bahawa kalau sendiri punya parti pun tidak pandai urus, jangan urus negara Malaysia, nanti hancur musnah negara Malaysia. Ah, kalau sendiri pun tidak ada halatuju, jangan pandai-pandai untuk urus negara Malaysia sebab Malaysia bukan tempat untuk kamu hancurkan. Dan yang suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya ingin sisipkan kepada anda bagi yang berminat mengetahui pemikiran Tun Mahathir, bagaimana cara dia berfikir, otak dia berfikir, bijak ke tidak Tun Mahathir, saya sisipkan bagi anda di beg kuning sila beli. Kedua tuan-tuan dan puan-puan, bagi anda yang berminat untuk melihat, mau belajar muslihat Mahadir pula. Segala-gala tentang muslihat-muslihat Mahadir juga ada dituliskan di dalam buku cara pemikiran Mahadir adakah dia buat muslihat dan sebagainya. Ada juga di beg kuning. Dan yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin perkenalkan kepada anda juga satu lagi buku tentang Tun Mahathir bertajuk Paradise Lost, nah, Paradise Lost Mahathir yang ini bercerita tentang apa yang berlaku seterusnya setelah Pakatan Harapan tumbang, Pakatan Harapan muncul, setelah Mahathir jadi Perdana Menteri, dia turun lagi jadi Perdana, jadi bukan jadi Perdana Menteri, apa yang berlaku semuanya. Ketiga-tiga buku ini ada di Bank Kuning, sekarang ada promosi rugi bagi anda yang memang berkecimpung dan suka tentang politik negara Malaysia sekiranya anda tidak pernah membaca buku ini. Jangan cakap anda suka politik kalau buku pun tidak suka baca. Ah, orang bijak suka baca buku. Semua ada di lambing kuning, ada promosi sekarang. Pertama, pemikiran Tun Mahathir, kedua Muslihat Mahathir dan ketiga Paradise Lost Mahathir. Okey, kita tengok sama-sama. Jangan lupa beli di beg kuning di sini di bawah ni ya. Okey. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Selepas mendesak Muhyiddin Yassin untuk letak jawatan, enam ketua bahagian bersatu telah terima surat lembaga disiplin. Eh wah. Eh wah, eh wah. Betul lah apa yang dibuat oleh ketua bahagian ni. Mereka rasa Muhyiddin Yassin perlu untuk letak jawatan sekarang kerana bersatu hancur di bawah Ma Muhyiddin Yassin. Semakin hancur ni. Tapi alamak, alih-alih bila nak suarakan kebenaran, nak kena pecat pula. Eh, eh nak kena pecat kan ni? Janganlah pecat begitu saja. Ha, agaknya Muhyiddin semakin risau bahawa dia tak dapat untuk mengekalkan kuasa dia yang akhirnya dia akan jadi kosong dan ber, berpeluang pula untuk menginap di penjara. <laughs> Okey, tuan-tuan dan puan-puan, beberapa ketua bahagian parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu di Perak yang sebelum ini telah tampil dalam sidang media untuk mendesak presiden parti mereka Tan Sri Mahyadin Mat Yassin supaya meletak jawatan pada 10 Disember yang lalu disahkan telah pun menerima surat daripada lembaga disiplin Bersatu. Ketua Bersatu bahagian Teluk Intan, Kamarudin Majid telah mengesahkan beliau di antara individu yang telah menerima surat berkenaan dalam format PDF yang telah diserahkan hanya melalui aplikasi WhatsApp pada Jumaat. Menurutnya satu surat yang ditandatangani pengurusi lembaga disiplin bersatu Datuk Muhammad Razimanan Manan mengarahkan mengarahkannya untuk hadir ke sesi perjumpaan bersama dengan ahli jawatan kuasa lembaga disiplin parti pada 14 Januari ini di Ibu Pejabat Bersatu, dia berkata, saya memang sudah menjangkakan surat ini akan diterima seperti ketua bahagian lain. Justru katanya tindakan ini bukan sesuatu yang luar biasa dan saya menganggapnya sebagai cubaan untuk menutup mulut pemimpin akar umbi daripada menyuarakan kritikan kepada pemimpin. Tapi katanya namun saya bersyukur kerana tindakan ini secara tidak langsung membuka mata semua pihak, khususnya rakyat, bahawa isu dalaman parti dilihat lebih diutamakan berbanding usaha untuk membantu rakyat, katanya kepada sinar harian pada Jumat yang lalu. Kamarudin berkata, beliau reda dengan apa juga tindakan yang mungkin dikenakan termasuk penggantungan atau pemecatan keahlian seperti yang dialami oleh beberapa pemimpin sebelum ini. Beliau turut menyifatkan bahawa tindakan disiplin terhadap pemimpin parti di peringkat akar umbi ini hanya akan merugikan serta membazir sumber parti. Difahamkan selain Kamarudin beberapa ketua bahagian bersatu lain termasuk daripada Larut, daripada Gopeng, daripada Padang Rengas, daripada Tapah dan juga Pasir Salang turut menerima surat yang sama. Dalam pada itu ketua angkatan bersatu anak muda Armada, bersatu bahagian Teluk Intan, Muhammad Munawar Biran menegaskan, "Saya parti itu berdiri teguh menyokong Kamarudin. Menurutnya pendirian yang disuarakan bersama pemimpin bahagian lain sebelum ini bukan satu pelanggaran disiplin. Sebaliknya ini adalah satu tanggungjawab moral" dan politik demi untuk menyelamatkan parti daripada krisis dalaman yang terus berpanjangan dan boleh menghancurkan parti. Katanya maka timbul persoalan wajar dalam kalangan akar umbi dan ahli akar umbi parti sejak bila menyatakan kebenaran serta pandangan demi untuk kebaikan parti ini menjadi satu sebab untuk dipanggil ke lembaga disiplin. Nampaknya Muhyiddin dan geng-geng Muhyiddin semakin terdesak tertekan untuk membersihkan parti yang benar. Sekarang parti Jadi apa pendapat anda tentang shot sebentar tadi? Bagi anda yang sedang berikhtiar untuk segala jenis penyakit terutamanya tiga serangkai kencing manis, buah pinggang, kolesterol, darah tinggi, saraf, penyakit lelaki, penyakit perempuan, apa saja penyakit yang anda sedang hadapi sekarang, saya ingin perkenalkan Volife Transfector produk ini produk saintis boleh meningkatkan imun badan sehingga 437% kekuatan imun badan. Ia dijamin oleh saintis di seluruh dunia boleh menyembuhkan segala jenis penyakit dengan peningkatan imun badan di badan anda. Bukan sesuatu faktor yang menyembuhkan tapi badan anda sendiri yang menyembuhkan badan anda. Ia telah diterima oleh KKM juga ada halal ya semuanya sudah dibuktikan. Jangan risau, jangan ragu-ragu. Ia juga disebut sebagai produk saintis kerana telah dikaji oleh saintis selama lebih 60 tahun. Ini kertas kajian dia, tebalnya di seluruh dunia telah dikaji. Kemudian saintis juga telah mengeluarkan laporan bahawa ia adalah miracle molecule, molekul ajaib yang boleh meningkatkan imun badan anda sehingga 437%. Ini diperakui oleh saintis. Bukan hanya hospital tetapi juga saintis perakui. Bagaimana dengan penerimaan hospital dan doktor-doktor? Ia telah masuk di dalam buku rujukan para doktor, physician desk reference. Dia meningkatkan imun badan paling kuat di dunia setakat ini. Sekarang banyak serangan yang melawan imun badan. Sekarang imun badan kita perlu bangkit semula dengan transovector. Antara produk-produk yang ada juga ada seperti glukos untuk kencing manis. Ada juga produk seperti glutamin dan ini adalah tiga set lengkap untuk kencing manis darah tinggi kolesterol. Bagi anda yang sedang berikhtiar, telefon saya, WhatsApp saya segera. Sekarang ada promosi tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa. Kita jumpa lagi. Bye. -bye. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pertama sekali saya mau tanya, Amnu ini Amnu Pati cap ayam ke apa? <laughs> Amno ni pati cap ayam ke apa? Oh, aduh, sikit-sikit ugut keluar Sikit-sikit ugut keluar Jangan sampai Amno kena cop pati cap ayam Pati ugut keluar Aduh Kalaulah Amno tiba-tiba mau keluar daripada kerajaan Hanya kerana kes Najib Razak Jadi Amno ni, Amno pati pembela perasua perompak negara penjenayah dan uh, tukang sakawang negara kah? Aduh, sebab saya dengar kan. Saya dengar ucapan yang berapi-api daripada Akmal Saleh yang dihadiri oleh entah berapa ribu orang. Tak sampai ribu agaknya, sikit saja. Tengok Dewan tu tak besar mana pertama. Kedua, yang hadir tengok gambar. Eh, saya pun heran kenapa yang hadir macam bukan pemuda aja semua tua-tua <laughs> macam ini pemuda ke tua bangka yang datang penuh dengan berapi lah kata itu ini lepas tu dia kata kita dah lama bagi peluang dekat ni dekat PKR dekat Pakatan Harapan dekat Anwar Ibrahim lepas tu dia sebut tentang raja-raja uh, Melayu tentang perlembagaan tentang uh, bahasa Melayu agama Islam tapi saya fikir ketika Datuk Sri Najib Tun Razak ah, melakukan kesalahan jenayah itu, macam mana keadaan dia waktu itu? Dan kedua, waktu Datuk Sri Anwar Ibrahim memerintah, waktu inilah paling aman damai. Tidak ada kes Raja Murka, tidak ada kes Sultan Murka, tidak ada kes perlembagaan dalam masalah tiada pun Melayu pula makin ditegakkan, Islam makin kuat, semakin dipuji dan sebagainya. Malah uh, dana untuk perkembangan Islam di Malaysia pun paling banyak waktu Anwar Ibrahim memerintah. Jadi sebenarnya bukan pasal itu kah pasal itu yang Uh, Dato' Ahmad Salim mau sangat amnu keluar dia ataupun pasal Najib. Kalau pasal Najib baru amnu mau keluar dari kerajaan, janganlah buat malu amnu sampai amnu nanti kena cop pati cap ayam. Aduh, kesian. Kalaupun amnu keluar daripada kerajaan, Najib tetap dalam penjara tau. <laughs> Najib tetap dalam penjara. penjara. Pertama. Kedua, Kenapa yakin sangat AMNO boleh menang PRU? Nantilah. Ah, menurut pakar-pakar politik, nanti kalau AMNO keluar dari kerajaan, kalau AMNO keluar dari kerajaan pada PRU yang akan datang, kalau mereka bertanding sendiri, menurut pakar-pakar politik, AMNO tidak akan menang pun. Malah kemungkinan nombor AMNO akan menjadi semakin kecil semakin teruk. Kenapa? Terbukti semua tentang UMNO betul. Najib makan rasuah betul. Makin bertambah pula tu, Bukan makin kurang. Lepas tu sekarang nah UMNO sudah kena cop. Pembela perasuah, pembela perompak. Sebab mereka dua marah pasal Najib. Sedangkan Najib kalah lagi di mahkamah. Sekarang pun masihkah mau Najib lagi? Uh, okay, so apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan? Kalau Amno keluar kerajaan, Najib tetap dalam penjara. Kalau Amno keluar hari ini, Najib Razak tak akan telepot keluar dari penjara pun. <tuk> tak akan telepot. Tidak ada Power Rangers pun, Pak Najib Razak. Tak ada pepintu rahsia. Tak ada Doraemon punya pintu. Tak ada exit kabinet untuk free Najib. Tak ada tidak ada ya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya ingin sisipkan kepada anda bagi yang berminat mengetahui pemikiran Tun Mahathir, bagaimana cara dia berfikir, otak dia berfikir bijak ke tidak Tun Mahathir. Saya sisipkan bagi anda di beg kuning sila beli. Kedua, tuan-tuan dan puan-puan, bagi anda yang berminat untuk melihat, mau belajar muslihat Mahadir pula. Segala-gala tentang muslihat-muslihat Mahadir juga ada dituliskan di dalam buku Cara Pemikiran Mahadir, adakah dia buat muslihat dan sebagainya. Ada juga di Bay Kuning. Dan yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin perkenalkan kepada anda juga satu lagi buku tentang Tun Mahadir bertajuk Paradise Lost uh, Paradise Lost Mahadir yang ini bercerita tentang apa yang berlaku seterusnya setelah Pakatan Harapan tumbang, Pakatan Harapan muncul, setelah Mahadir jadi Perdana Menteri, dia turun lagi jadi Perdana, jadi bukan jadi Perdana Menteri, apa yang berlaku semuanya. Ketiga-tiga buku ini ada di Beg Kuning, sekarang ada promosi. Rugi bagi anda yang memang berkecimpung dan suka tentang politik negara Malaysia, sekiranya Anda tidak pernah membaca buku ini. Jangan cakap Anda suka politik kalau buku pun tidak suka baca. Ah, orang bijak suka baca buku. Semua ada di lambing kuning, ada promosi sekarang. Pertama, pemikiran Tun Mahathir, kedua, Muslihat Mahathir dan ketiga, Paradise Lost Mahathir. Okey, kita tengok sama-sama. Jangan lupa beli di bag kuning di sini di bawah ni ya. Okey.